Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahabihi Wa man tabi'ahu wa wala Sidang penonton yang dirahmati Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah baginda ditanya oleh Jibril alaihi salam fa akhbirni anil ahsan qala anta ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak bermaksud terangkan kepada aku apa arti ihsan pertanyaan Jibril Rasulullah menjawab dalam engkau menyembah Allah seakan-akan engkau melihatnya jika engkau tidak melihatnya sesungguhnya dia melihat engkau Hadis ini dimulai dengan pertanyaan tentang iman dan Islam. Ia sebagai pengajaran yang amat penting kepada setiap kita yang beriman. Kerana semangat yang terkandung padanya meliputi setiap amalan yang dilakukan dengan menghadirkan makam Allah di dalam hatinya sehingga ke peringkat penyaksian yang sampai kepada penglihatan seperti yang terdapat dalam hadis yang diwayatkan oleh Ibnu Majah dari Hanzalah radhiyallahu anhu ketika kami bersama Rasulullah dan baginda menerangkan syurga dan neraka seolah-olah ia terlihat dengan mata demikian sikap para sahabat yang amat memahami dan menghayati erti ihsan yang mengiringi iman dan Islam. Ia juga menekankan bahawa setiap amalan memerlukan kesungguhan zahir dan batin. Sisi zahirnya mengikuti adab dan tertib ia disyariatkan seperti menjaga rukun dan pantang larang yang berkaitan dengan suatu ibadah agar ibadah itu seperti yang diajarkan agar ibadah itu menepati seperti yang diajarkan sisi batinnya pula dilakukan dengan penuh khusyuk tawaduk dan takut berpaling darinya boleh juga difahami Hati tidak lalai Dari mengingati Allah kalau tidak dapat meletakkan Allah di dalam hatinya, perlu merasakan Allah melihatnya. Allah berfirman dalam surah An-Nisa ayat 1. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Inna allaha Kana alaikum raqiba Bermaksud Sesungguhnya Allah sentiasa Memerhati Ataupun mengawasi Kamu Murakabah Yaitu merasa diri Dalam pengawasan Allah Bukan saja ketika Melaksanakan ibadah Malah dalam seluruh kehidupan untuk menimbulkan kesedaran yang berkekalan bahwa Allah menugaskan malaikat bernama Raqib di samping Atid untuk mencatat setiap amalan yang dilakukan hambanya agar kepatuhan berterusan dan dipertingkatkan. Seseorang tidak akan dapat mengawasi dirinya tanpa keimanan. Karena itu iman perlu ditingkatkan dari masa ke semasa. Ia bukan menghadiri kelas-kelas agama sahaja tetapi perlu memahami apa yang dipelajari seterusnya dihayati dalam kehidupan seharian. Sehingga setiap perbuatan yang dilakukan dapat dikaitkan dengan keimanannya. Sebagai contoh, antara rukun iman yang wajib dipercayai ialah adanya hari kiamat. Waktu dunia akan musnah, kemudian manusia akan dibangkitkan semula dikumpulkan di padang mahsyar untuk menerima catatan amalan yang dilakukan semasa hidupnya tempat yang begitu sesak dengan manusia maka akan berbahagia mereka yang menerima ganjaran kerana kepatuhannya kepada perintah Allah Subhanahu wa taala semasa hidup di dunia dan hanya penyesalan bagi mereka yang tidak mengikuti perintah Allah atau melakukan perkara yang terlarang keyakinan ini bukan hanya kepercayaan tetapi ia membentuk sikap dan menentukan hala tuju yang benar sehingga manusia yang beriman taat dan tunduk kepada perintah Allah dan menjadikan dirinya manusia yang sentiasa melakukan kebaikan dan menghindarkan apa jua keburukan sama ada kepada diri, keluarga ataupun masyarakat. Keyakinan ini terkadang tidak difahami oleh sebahagian masyarakat Islam sendiri. Bila ada ustaz atau ustazah yang menerangkan syurga dan neraka, ada di antara mereka yang mencemuh. Asyik-asyik syurga dan neraka. Tak ada cerita lainkah? Mereka yang seperti ini tidak memahami wujudnya syurga dan neraka adalah sebagai satu motivasi untuk menggalakkan manusia melakukan kebaikan dan menghindarkan kemungkaran. Ia diharap dapat mencorak kehidupan dan mengajar kita untuk sentiasa bermuraqabah. Melihat amalan sepanjang perjalanan hidup ini kita merasa simpati kepada golongan yang meremehkan janji baik dan buruk yang Allah dan Rasulnya sebutkan berulang kali untuk menimbulkan keinsafan dan kesedaran. Dangkalnya ilmu dan lemahnya asas agama yang menyebabkan pemahaman yang sempit. Sehingga kehidupan ini tidak dapat dikaitkan dengan iman. Seolah-olah iman hanya untuk salat dan rukun-rukun yang lain. Sehingga kehidupan ini tidak dapat dikaitkan dengan iman. Dan seolah-olah iman hanya untuk salat dan melaksanakan rukun-rukun Islam yang lain. Sedang iman membentuk manusia progresif dan produktif hal ini dibuktikan dengan kejayaan masyarakat Islam masa lampau yang menerajui tamadun hidup manusia kejayaan ini kerana mereka berpegang teguh dengan agama dan bukan kerana mahu menempah nama Jasa mereka diberkati Allah, hasil usaha mereka dikenang. Sebaliknya, bila manusia lupakan Allah yang memerhatikan mereka, mereka akan bertindak mengikut hawa nafsu dan mengakibatkan perpecahan serta permusuhan. Saudara-saudara penuntun. Setiap pagi bila kita bangkit dari tidur digalakkan untuk bersyukur kerana masih dikurniakan kehidupan dan mengingatkan diri dengan bacaan doa alhamdulillahillazi ahyana ba'dama ba amatana wa ilaihi nusyur bermaksud segala puji bagi Allah yang menghidupkan kami setelah mematikan kami, yaitu tidur. Dan kepadanya kita akan kembali. Ia bukan setakat doa yang dibaca ketika bangun tidur. Tetapi menetapkan arah kehidupan yang akan dilalui pada hari itu. Serta mengingatkan. Akhirnya ia akan ditanya tentang amalan semasa hidup. Doa ini tidak boleh dianggap remeh. Tetapi satu peringatan kepada diri agar bersyukur diberi peluang hidup dan mengisi kehidupan dengan perbuatan yang diredai Allah. Tidak mensiasiakan peluang yang dikurniakan kerana kehidupan adalah masa. Sesuai dengan peringatan Allah dalam surah Al-As yang bermaksud demi masa sesungguhnya manusia itu dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman dan beramal saleh dan mereka pula berpesan-pesan dengan kebenaran serta berpesan-pesan dengan sabar ia juga mengingatkan tentang kematian apakah persiapan yang tidak dibawa pulang kepada Allah adakah telah berpuas hati yang amalnya akan diterima? Tiada siapa yang mengetahui melainkan Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan mengawas diri orang yang beriman akan sentiasa membuat peningkatan dan tidak akan lalai atau cuai dalam membuat persediaan untuk kembali kepada Allah. Allah mengingatkan kita dalam surah Al-Hashr ayat 18. A'ud billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha waltanzur nafsuma ma qaddamat lighad. Bermaksud wahai orang-orang yang beriman bertakwalah kepada Allah dan hendaklah setiap diri memerhatikan apa yang telah dibuatnya untuk hari esok iaitu kiamat dengan itu dapat difahami bahawa seseorang yang mengaku beriman adalah insan yang produktif masa yang dipinjamkan Allah akan dimanfaatkan dengan sebaiknya sentiasa beramal sentiasa menilai diri kerana Allah sebenarnya hanya memberikan kita tiga masa Pertama masa yang lalu Ia telah luput dan menjadi sejarah Tidak akan berulang kembali Dan masa yang kedua Ialah sekarang Yang memerlukan tindakan Dan pelaksanaan Serta perlu diisi Dengan perkara-perkara yang bermanfaat Dan masa ketiga ialah masa yang akan datang dan sesuatu yang belum pasti sama ada digunakan untuk merancang atau berangan-angan. Merancang adalah sesuatu yang boleh dicapai. Kehidupan yang jauh dari Allah akan menuju kepada penyesalan yang berpanjangan. Sebaliknya jika melayari kehidupan dengan bimbingan Allah dan merasakan dia sentiasa memerhatikan segala gerak laku hambanya insyaallah ia akan menjadikan dirinya manusia gagah untuk terus menyumbang kepada manusia sejagat insyaallah akan menjadikan insyaallah akan menjadi kenyataan jika merasa insya Allah akan menjadi kenyataan jika merasa diri diperhatikan Allah. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.